Oh, di Melayan siakap. Anggaran berapa kilo je tak tahu. Botak, botak, tarik tengah. Tarik tengah, tarik tengah, tarik tengah. Oh, tali masih keluar lagi. Tolah dia. Masih masih kuat lagi. Kuat lagi. Kira kuat lagi lah tu. Oh. Op, op, op. Keluar lagi, keluar lagi, keluar, keluar, keluar. Keluar lagi, keluar lagi, keluar lagi. Tarik keluar, tarik keluar. Kita keluar. Oh, masalah enjin. Main minyak, main minyak sikit. Main minyak sikit. Okey, tarik keluar. Lompatlah sekali, lompat. Relax, relax, relax. Oh, masih keluar lagi. Oh. Dia membawa lagi. Oh, keluar lagi. Cari. Oh, tu dia. Sudah tu. Dia sudah timbul. Dia tukar tangguh dah. Penting oh nak rakam ah. Tak fat lah. Lama lama ni. Tak lah. Oh dia dah timbul. Tak dia lu. Relax relax relax. Betul ni. Ah tu dia tu dia. Dia takut dah tu. Dia takut dah tu. Dia takut dah takut. Itu aja. Wah. Okey, okay, itu dia. Oi, besar di. Itu dia. Ini 6 kilo ni. Nanti dulu. Nanti dulu. Jalan dulu. Pamit cangkuk tu. Oh, babaloi. Mana boleh si orang dia yang sama ni. Aku tak sempat nak balik, tukar tukar. Aduh. Sini, sini, sini. Kau pasang tu dulu. Kau pasang tu dulu. Cat dulu baru nak gambar ke apa. Kau tabuk bawah. Buat dada. Oh, ni bahan bukti ni. Tak gambar ni. Cerita mana boleh cerita. Tunjuklah ikan. Alamak. Kena release lah. Alamak. Gambar nak lepas kan. Eh. Dia tadi kat tiang. So betul-betul dia dah bawa tiang tu. Dia dah attack lama tu. Baru lambat. Aduh tu pasal. Masalah umpa kecil. Mungkin tak nampak. Lambat tak sanjir. Alih apatah. Aduh semput lah. Weh. Tu dia. Okey, tamat.